Dalam perkembangan sama, pengendali projek pembangunan 2020 merangkap jurulatih Nur Saiful Zaini Nasiruddin mahu pemain remaja negara fokus menghadapi setiap satu perlawanan semasa kejohanan hoki Piala Sultan Johor nanti. Menjelang saingan sebenar juga, skuad remaja kebangsaan akan turut mengadakan beberapa lagi aksi persahabatan di Johor Bahru bagi memantapkan permainan. Kita kena buat fasa, so kita ada 5 fasa. So fasa pertama, kedua, ketiga, empat kita dah tapis daripada 30 lebih hinggalah ke 20 pemain akan ke Johor ni. Saya rasa insyaAllah nampak perkembangan positif dan kita dapat kumpulkan yang terbaik dari kalangan 38 tu. So 5 fasa, the end of the fasa is nanti ialah di Johor, di mana kita akan buat 2 lagi perlawanan persahabatan sebelum kita bermain sebenar lah pada 22 di bulan. Tambah bekas pemain kebangsaan era 1990-an itu lagi, seramai 20 pemain bakal menggalas cabaran dengan mempertaruhkan gandingan muka baru dan lama. Aksi Malaysia dimulakan pada 22 Oktober dengan bertemu England.